Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Nisa dan seperti biasa kami bawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara dan sedikit berita ringkas bersempena acara CES 2017 yang sedang berlangsung di Las Vegas. Teruskan menonton hingga ke akhir video. Berita minggu ini dimulakan dengan acara CES 2017 yang memperlihatkan pelbagai produk teknologi menarik yang dihasilkan oleh pengeluar. Antaranya, Dell yang kini hadir dengan monitor 8K pada saiz 32 inci menerusi Dell UltraSharp UP3218K. Mereka juga telah melancarkan Dell XPS 27 iaitu komputer AIO Windows 10 dengan 10 speaker secara terbina pada bahagian hadapan. Pihak Dell juga turut memperlihatkan Dell Canvas iaitu panel paparan tambahan yang ditujukan untuk penggiat industri kreatif. Satu lagi produk yang diperkenalkan ialah Dell XPS 13 2-in-1 yang menawarkan sokongan skrin sentuh dalam reka bentuk hybrid. Pihak Asus pula telah tampil dengan Asus Zenfone 3 Zoom yang menawarkan zoom optical sehingga 2.3 kali melalui kehadiran dual kamera di bahagian belakang. Mereka juga telah hadir dengan Asus Zenfone AR iaitu telefon pertama dengan sokongan Project Tango dan Google Daydream VR dalam satu peranti bersama keupayaan memori 8GB RAM. Selain telefon, Asus telah hadir dengan Asus Vivo PCX iaitu komputer compact dengan grafik GTX 1060 bersama sokongan realiti maya. Lenovo pada acara CES 2017 telah mengumumkan ThinkPad X1 tablet iaitu tablet Windows 10 dengan sokongan aksesori projector mini. Lenovo juga melancarkan ThinkPad X1 Yoga dengan sokongan stylus ThinkPad Pen Pro dan ThinkPad X1 Carbon 2017 yang kini menawarkan bateri sehingga 15 jam. Pihak HP dilihat telah menawarkan Spectre X360 dengan skrin 15.6 inci yang kini membawakan sokongan paparan 4K. Mereka juga telah tampil dengan komputer semua dalam satu menerusi HP Envy Curve AIO 34 yang menawarkan skrin rekaan melengkung 34 inci. Acer juga turut tidak ketinggalan dalam memperkenalkan produk baru mereka antaranya Aspire VX15 iaitu sebuah komputer riba yang memfokuskan permainan dengan penawaran harga berpatutan. Acer VNitro Black Edition yang telah dilancarkan pada 2015 kini telah menerima kemas kini daripada Acer dengan penggunaan chip Intel Kaby Lake. Pada acara CES ini juga mereka telah memperlihatkan harga Acer Predator 21X dengan dua kad grafik Nvidia GeForce GTX 1080 pada harga mencecah RM40,000 Malaysia. Satu peranti yang menjadi tarikan ramai pada acara CES 2017 ialah komputer riba konsep Razer dengan tiga paparan skrin 4K menerusi Project Valerie. Sementara itu, pihak Nvidia telah mengumumkan perkhidmatan GeForce Now yang membolehkan pengguna stream permainan termasuk memainkan permainan berkuasa pada komputer berspesifikasi rendah. Pihak MSI pula telah mengemaskini sejumlah besar komputer riba memfokuskan permainan mereka di CES dengan chip Intel Kaby Lake bersama sokongan Nvidia GTX 1050. Mereka juga turut membawa MSI Graphics Upgrade Solution GUS pada acara ini yang membolehkan pengguna memasang grafik luaran pada komputer riba menerusi sambungan Thunderbolt 3. Selain itu, MSI juga telah mengemaskini MSI Gaming Desktop mereka yang kini menawarkan sambungan HDMI pada bahagian hadapan untuk memudahkan pemasangan aksesori realiti maya. Xiaomi juga turut mengambil peluang untuk memperkenalkan Mi TV 4 pada acara CES dengan rekaan modula yang membolehkan pengguna menaik taraf pada bahagian bar sahaja untuk menikmati ciri-ciri baru pada masa akan datang. Pada acara yang sama, mereka juga turut mengumumkan penawaran warna baru untuk Mi Mix yang kini tampil dalam pilihan warna putih. Minggu ini beberapa telefon pintar baru turut dilancarkan antaranya Honor 6X untuk pasaran global yang menyaksikan keupayaan dual kamera pada bahagian belakang. ZTE juga turut mengumumkan peranti dual kamera mereka menerusi ZTE Blade V8 Pro untuk kebolehan depth of field. Pihak TCL yang kini pemegang rasmi jenama BlackBerry telah memperlihatkan peranti BlackBerry Mercury yang dilihat tampil dengan paparan kekunci fizikal. Di Malaysia, pihak Samsung telah melancarkan Galaxy A7 dan A5 2017 secara rasmi dengan penawaran kalis air dan sokongan USB Type-C. Pihak Oppo pula telah melancarkan Oppo R9S dengan kamera belakang 16MP f1.7 di Malaysia pada harga RM1,798. Beberapa berita lain turut diumumkan minggu ini antaranya Qualcomm yang memperkenalkan chip Snapdragon 835 secara rasmi dengan kelajuan 20% lebih pantas berbanding Snapdragon 821. Intel pula dilihat telah membuat pelaburan pada perkhidmatan pemetaan popular here dengan pengambilan pegangan sebanyak 15%.
Bagi pengguna yang ingin mendapatkan peranti dengan sokongan Google Daydream, Google telah mengumumkan beberapa lagi peranti untuk sokongan ini seperti Exynos 7, Huawei Mate 9 Pro dan Huawei Mate 9 Porsche Design. Minggu ini juga pihak Kingston telah menarik perhatian ramai dengan menampilkan pemacu USB terbesar 2TB melalui Data Traveller Ultimate GT. Selain itu, pihak SanDisk menjadi antara yang terawal dalam menampilkan kad microSD yang dioptimasikan untuk aplikasi setelah piawaiannya diumumkan pada November lepas. Sebelum menutup tiran mingguan aman seminggu ini, perkhidmatan Vine akan ditamatkan secara rasmi pada 17 Januari ini dengan memberikan akses untuk memuat turun arkibnya melalui web. Bagi peminat permainan Mega Man, versi mudah alih permainan ini dari CD 1 sehingga 6 boleh dimuat turun melalui App Store dan Google Play Store pada harga RM9.49. Sekarang kemarin ringkas daripada kami di Amaz beserta beberapa info ringkas berkenaan acara CES 2017. Jadi jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!